Kenapa Fayet penat? Iya, kenapa dah? Fayet, jangan baring begitu. Oke, jom bersenam. Bangun nak, bangun. Sakit, tak boleh dikacau tu nak. Lari. Tak payah naik. Sini je nak. Fayet, senam. Apa tu? Aduh, lebah. Lebah yang mati. Lebah dulu jauh dari patah. Jom. Sini cepat. Rauda. Cepat lari. Pegang tangan adik, pegang tangan adik. Pegang dia, pegang. Okey, lari. Lari. Oh,